ambil masa 15 minit ke 20 minit lah, 15 minit kalau buat. Okay. Alright, so untuk chapter 5 ni berkaitan dengan apa? Dia berkaitan dengan function, built-in function. So kalau kita tengok dekat sini, chapter 5 built-in function lah. Okay, so dia berkaitan dengan dia punya function yang dia dah sediakan untuk kita, date time, include dengan required, file handling. Ni yang paling penting lah dekat sini. Chapter 5 ni file handling yang paling penting. So awak punya test 1 saya usahakan untuk masukkan yang ni, file handling test 1. Okay, so maknanya apa? Chapter 1, 2, 3, 4, 5 boleh? Tak ada masalah kan okay. So kita buat sampai uploading lepas tu nanti kita simpan session and cookies untuk next week. Kita buat sampai file handling. So kita tengok apa yang ada dekat dalam that PHP punya tu. Ni built-in built-in dia punya function lah. So ni date dalam bracket ni, opening and closing bracket. So macam mana kita nak guna? So dekat dalam tu kita nak paparkan D untuk month, D untuk day, 0 to 31 days, M untuk month, Y untuk year. Ini apa yang uppercase punya lah. Yang ni L lowercase ni, represent day of the week. Kalau kita letak L huruf kecil, dia akan hari ni apa? Wednesday. So dia paparkan Wednesday lah. Okay. So cara dia gini. So of course opening and closing PHP. So echo today is date YMD, kita letak slash, so dia akan letak year dulu 2023 slash month. Kita tengok kalau M kecil, apa yang dia paparkan? M kecil. So dia paparkan ini huruf kecil lowercase punya. Pakai nombor. Okay. Kalau yang kita tengok date punya tu, kita tengok date lagi. Date punya lain-lain punya built-in function dekat dalam date. PHP date function date punya function. Date function inilah date function. So date function underscore dalam PHP, dia dekat dalam PHP dekat bawah sekali sebenarnya, dekat bawah dia ada PHP reference. So then awak boleh check dekat sini. Ni semua built-in function. So nak tengok date, pergi dekat date dalam bracket itulah, opening and closing bracket. So dekat bawah tu dia tunjukkan dekat awak. Kalau D huruf kecil, dia akan bagi nombor 1 hingga 31. Kalau D huruf besar, dia akan bagi 3 letters punya tu, D. Jadi nombor apa? Tak tahu lah nombor dia macam mana, contextual in 3 letters. J, day of the month without leading 0. Kalau yang D tu ada 0, 1, 0, 2, 0, 2 sampai 09 kan, dia ada leading 0. Kalau yang ini dia tak ada 1, 2 sampai 31 je. So nak pilih yang mana, punya nak display yang mana. Ini L huruf kecil, lowercase of L. Yang ini representation of a day lah. Wednesday kan hari ini, terus full. Dan seterusnya awak sendiri tengoklah banyak ni. So dekat sini T time zone abbreviation, T ni time zone. Okay. Lepas tu H huruf besar 24 hours, H kecil 12 hours punya representation, ada leading 0, leading 0 ada. Kalau yang tak ada leading 0 pakai G huruf kecil. Kalau yang ada ni ada 24 hours punya G huruf besar. So awak boleh pilih lah. Kemudian untuk representation of AM dengan PM, awak boleh letak A huruf besar untuk yang huruf besar, AM PM. A huruf kecil untuk AM PM huruf kecilnya. So then kita tengok dekat sini, dia bagi contoh lah dekat sini, mana tadi? Kan? So yang ini Y huruf besar, so Y year. Kenapa 21 dekat sini padahal hari ini kan? Okay, it doesn't matter lah. Yang penting kalau kita letak survey yang ini ni dan kita print, boleh. Jadi tengok date abbreviation, tengok So dekat sini Wednesday tadi L huruf kecil, Wednesday L huruf kecil, kemudian JS
dekat sini Y huruf besar. So and then untuk dia punya separator tu awak nak pakai slash ke, awak nak pakai apa nama tu, ni colon kan, boleh awak separate, buat separator. So ni dia punya apa nama, dia punya formatting date. So awak just double check lah, check dekat situ. Lain-lain kita tengok date juga. Sini lah kita continue. Yang ini tadi dah kita tengok lah date. So ni date kita ada, kita nak ambil yang just year punya, yang current year punya. Jadi kalau kita nak letak from, tapi kenapa current year date dia salah ni di server ni salah ni current year dia. So kalau kita letak dekat sini, saya just copy lah saya just copy je dekat sini. Pasal dia punya tu salah tu, saya letak kat mana ni? Saya letak kat sini lah. Yang ini saya PHP. Tak apalah, saya create new one lah. Date .php .php kita just paste dekat situ. So then dekat sini Y ni current year lah sebenarnya. So kalau kita refresh, save ni and then kita date PHP tu, kita buka date PHP. Saya just tukarkan yang ini, serial section 3 saya tukarkan supaya kita ambil yang dia punya htdocs punya tu. So saya klik ni, dia keluar htdocs check for and then date dekat sini. So dia akan keluar betul lah kan, current year. So, tapi tak betul tadi, macam mana boleh 2020 dekat server lama sangat server punya tu, dia punya time, sistem time dia tak betul servernya. Okay, so tu okay, tadi. So kita ni untuk date, current date nya, date kita letak date. Kalau kita nak ada not just year tapi untuk month, kita taruhlah dekat sini. Untuk month punya mana month, yang ni lah yang dah ada kan. Yang ini dia punya H2 hours, bukan year ni terus hours punya. Okay, so hours dia tengok pukul berapa dekat tu ni, the server pukul 7 pagi dekat mana ni pukul 7 pagi ni server ni, PHP server ni somewhere else lah, dekat mana, dekat US ke dekat somewhere. Kalau pukul 7 pagi dengan kita pukul 3 petang, berapa beza? 7 pagi pukul 3, 12 hours kan, 12 jam 12 jam kan lebih kurang, 12 jam ni. Kalau dengan Greenwich kita 8 jam je. So bawah lagi, belakang lagi 3 jam daripada London. Lewat 3 jam daripada London. Mana dekat US lah kan. Okay, so company ni dekat US. So kalau kita letak dekat sini, just copy je. Ini kan Ctrl C, kita letak dekat sini of course. Ni kan. So kita akan dapat yang current date lah dekat sini. Echo the time is, dia akan ambil yang ni Ctrl S save. So then bila kita refresh yang ni, dia akan paparkan apa? Apa yang tak betul. PHP tak ada kan? So kita taruhlah dekat dalam PHP ni, kita letak dekat belakang. Ctrl X, ni kita taruh belakang. Okay, padahal ni dekat sini PHP. So just tak apalah, Ctrl S je, save je. Kita tengok boleh tak? Dia tak dekat atas kan. So the time is ni pukul 11. Kenapa pukul 11 pelik juga saya punya server pukul 11 kan. Pelik pukul 11 pelik saya punya server. Something wrong dekat mana dia punya date apa tu tak tahu kat mana, somewhere else lah. Okay, but anyway dia tunjukkanlah dekat situ. Then awak check lah yang lain proceed yang lain. So dekat sini dia akan paparkan H huruf kecil, maknanya 12 hours punya tu tadi kan 12 hours punya representation. Minit sama juga. And then PM yang kecil punya. Kalau nak letak yang besar, awak letak A besar lah, bukannya tu kan. Kalau A besar dia taruh AM PM huruf besar punya. Ctrl S refresh.
Ni kan PM kecil kan kalau kita letak jadi besar So awak tengok semula dekat dalam mana sini lah yang date ni kan kat bawah-bawah ni. Lepas tu just go through tengok je get your time zone. Ni time zone. Time zone ni kita boleh select time zone kita dekat sini kan. Kita nak set default time untuk server contohnya So that default time zone set ni kat Amerika. Kita boleh check untuk KL punya time zone KL kita carilah dekat sini. KL time zone. Dia punya apa karakter dia taruh apa? Kuala Lumpur time zone Time zone. Mana? UTC. Dekat sini time zone kan. Time zone. Tapi nama dia kita nak nama dia Nama dia tu ialah apa? And then in PHP punya tu UTC. So then kita boleh dapat apa? Asset universal punya tu time coordinated. So kalau you nak ambil, you ambil yang ni Asia KL. Ni ambil ni Ctrl C, pergi dekat sini. Kita belum copy lagi Mana tadi? Ni kan. Kita boleh copy yang ni. Kita nak tukar je yang ini je ni time zone ni. Kita letak default time zone. Lepas tu the time is ni. Buka je lah sini. Kita just copy je. Instead of New York kita taruh apa? KL tadi. Control V KL. So then sekarang pukul 3. Dah betul lah kan? AM. Tak juga. So untuk KL punya pukul berapa? Tadi Amerika kan New York. Pukul 3. 12 jam. So dekat New York lah Dia punya ni server dia. Dah tahu dah. Alright. So next kita tengok. Ini MK time. Yang MK time ni apa dia ni? Yang ini function tu Unix punya timestamp. Komputer lah. Okay. So timestamp parameter dia pakai date function dan MK time ni MK time return Unix timestamp for date. Maknanya kalau kita punya sistem Unix, maka inilah dia punya format dia. Unix punya sistem. So dia ada MK syntax dia. Hour, minute, second, month, day, year. Kenapa ya dekat belakang month, day, year. Okay. Balik sikit kan. Kita day, month, year kan. Okay, tak apa, boleh. Ni Unix punya. So jadi kalau kita nak letak contoh dekat sini, kita nak provide dia punya time dia. Ni 2024. 14 2024 tak depan lah. Ni berapa? Ni day ke apa tu? Mana? Day, month, lepas tu second, hours lah, hour, minute. Dia start month day baru year dekat situ. So then dia akan display dekat sini kan. So dia display. So kita letak tadi apa 2024 kalau 2024 situ dia 2024 lah sini kan. Okay. So ni yang kita punya. So dia display. Okay. Ni kita echokan dia punya date tu. Ni date yang kita buat tadi. Tapi yang D ni kita kena letak dekat situ. Kena letak somewhere dekat mana? Dekat variable dulu. MK ni kita letak dekat variable baru kita letak dekat situ. Boleh tak kalau kita terus je masa dekat situ? Boleh juga kan. Okay, next. 6 minit lagi 15 ni string to time. So ini buat apa dia? Function used to convert human readable string to Unix time. So kalau katalah kita tulis ni human readable pukul 10.30 PM April 15 2014. So dekat dalam Unix time ni dalam komputer punya time dia akan buat conversion. Yang ini yang kita sebut, tapi yang dekat komputer yang ini yang disimpan. Ni So conversion daripada string ke Unix or computer time. So itu keadaan ni sama juga macam tadi tu kan, kita nak display kan time sekarang. Dan yang ini kita boleh letak juga tomorrow, string to time. So dia akan display untuk tomorrow punya y, month, year, month, day. Kemudian hour, 24 hours,
minute, second, and then AM, PM, huruf kecil. Okay, so ni tomorrow punya dia letak tomorrow lah. Ni based on apa nama, server punya time lah, current time, current server time. So sekarang dia letak 11/2/2011. Kenapa 2011 awalnya dekat mana ni? Okay, but anyway, okay. Oh, tomorrow lah, betul lah 2011 tomorrow kan, bukan hari ni. Kalau today kat sini, of course today lah. So next Saturday ni dalam perkataan dia akan bagi next Saturday ialah 12 AM tengah malam 4 hari bulan, betul? Next Saturday 4 hari bulan lah Saturday, betul lah. Okay, 3 months in future. 3 months in future maknanya November, December, January, ni apa? February. Okay lah, betul lah tu. Okay, so next just string to time lagi. Okay, tapi dia ada ni apa dia panggil lah. So remember check string you put. So maknanya yang ini ni, apa yang kita taruh dekat sini ni, necessarily dia akan faham tau. Plus 3 months mungkin dia faham lah, minus 3 months dia akan faham, next Saturday dia faham. Tapi kalau kita letak bahasa yang mungkin dia tak faham, kan, dia takkan dapat lah dia punya. Okay, contoh kan, dia tak faham. Apa yang dia tak faham? Tomorrow, esok ke besok, dia tak faham. So dia letak apa? Dia tak akan dapat, dia tak akan taruh lah. Dia akan jadi, boleh ke? Dia tak, apa tu? 1 hari bulan 1, 30. Apa yang dia faham ni? Pelik komputer ni. Alright, so yang ini ni, okay, yang ini another example, more example. Kita letak apa? Saturday, kita set dia punya time, string to time ni kita sebut okay, hari Sabtu punya, dan kita letak date dekat sini kan. So untuk yang hari Sabtu punya berapa bulan? 4 hari bulan. Okay, and then lepas tu end date ni start, kita letak dekat start date dia punya hari Sabtu, start date event lah kan, start hari Sabtu, lepas tu dia akan habis dalam masa 6 minggu, end date dia 6 minggu, string to time plus 6 weeks, and then yang ini ada dia punya start date dia kan. So yang ini dia punya end date dia. So then apa jadi, dia akan bagilah dia punya. So kalau kita echokan, echo yang ini apa? Start date, month dengan day, month dengan day, month berapa? Bulan 11 day 2 hari, bukan 2, 4 hari bulan, sebab hari Saturday kan. Ni start date. Kemudian dia BR start date string to time plus 1 week. Dia cuma, dia tak tunjukkan end date, dia tunjukkan yang ini je. Ni apa? Start date plus string to time. Dia in 1 week lah dia punya ni. Dia just add up je. Start date, dia tukarkan start date tu, dia delay 1 week later. Ni, so next start date punya start date. Maknanya apa yang kita tahu dekat sini, kita boleh manipulate time supaya kita boleh tambah ke tolak. Macam ni cara dia. Plus 1 week or minus 1 week or next. Okay lah, dia tunjukkan ni. Mana kita boleh manipulate lah. Okay, 4 minit So ni apa dia buat while. So dia akan starting dia, maknanya setiap minggu dia akan maknanya setiap minggu dia tuliskan next week 11 hari bulan selepas pada 4 hari bulan. Ni 4, 11, 18 ni 25 dan 2 dan 9. So dia akan iterate while not equals to end date. Masih lagi lah kan, sampai 6 minggu kan. So dah lebih, kalau ada lebih 6 minggu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 lah. Okay, 6 minggu kan. Kalau kita letak dekat sini 8 minggu, dia 8 kali lah dia iterate. Okay, mana kita buat apa? Manipulation proses. Yang ini apa pula? Output number days until 4th of the July. Yang ini string to time, Julai 4 hari bulan Julai. Julai ini 2023 lah, sebab dah lepas kan. Okay, so kita letak dekat satu variable nama D1. So apa kita buat? Kita manipulate D1 minus time
Ni ceiling ni dia macam maximum lah kot. Okay. Lepas tu apa dia buat? Kita tengok seal date gitu. Okay. Date punya seal. Control V, apa dia buat? Seal function PHP. Okay. Apa dia buat? Seal ni, seal function. Seal function round the number up to the nearest integer if necessary. Round the seal rounding nearest integer. Pakai integer lah function sealing. So contoh dekat sini point 4 point, so dia apa, macam mana dia rounding? Kalau kon 6 point 6 1, point 4 macam mana boleh 1 Patutnya kosong lah kan. Okay, anyway, dia sealing macam tu lah. Nearest, okay, yang dekat maksimum dia ambil yang atasnya. Kalau 5 dia tak ada. 6 5.1 dia ambil yang maksimum, dekat atasnya. Okay, minus dia minus 5. Okay lah. So itu sealing seal dia yang nearest punya. Dia tak ambil yang awal, dia ambil yang ke depannya. Okay. So kalau kita tengok ikut D2 kita minus D1 apa? Julai 4 tolak dengan hari ni punya. Day until 4th of July. Oh tak boleh. 4th of July tu akan datang, bukan 2023. Yang akan datang punya 2024. Jadi berapa ni? In apa ni? D2 in minus 10 divide by 60 divide by 24. Yang ini dalam second ni, dalam second by 6 jadi hours by tengoklah macam mana kan. Okay, dia dapat apa? D tu dapat apa? So days kan, dia akan jadi bilangan hari. Ni berapa second? Oh ya, okay, hari dah. Kalau nak by month, bagi lagi berapa? 30 days of the month kan. Jadi berapa? 120 bagi 30 dapat, bukan days lah kat sini kan. Sini jadi month lah kan. Okay, 4 months lah. Minus 4 month. Minus 4. Oh, dia ambil yang belakang. But anyway, okay. So awak tahu macam mana nak buat kan string to time. Sekarang dah habis ambil lagi 4 minit lah. Sorry tengok 4 minit lagi okay. Dah habis dah include and required Last sekali apa? Okay, include and required, beza dia apa? Include and required, ini minggu depan lah include and required. Sampai sini je lah 5.2. Okay, dia nak tanya apa-apa? 11 hari bulan 1 hari bulan 11. Ada nak tanya? Okay, kita sambung ke depan lah. Okay, alright. Okay, bye.